Assalamualaikum dan hai. Nama saya ialah Nur Aira Nabila binti Mawar Faizal dan saya merupakan peserta tahap emas Anugerah Remaja Perdana Rakan Muda di bawah Persatuan Belia Jujur Felda Pemanis. Di sini merupakan kisah perjalanan saya sepanjang saya melaksanakan ERPRM. When I need motivation, my one solution is my queen. Mana satu, mana dua, tiga, mana sampai berapa kan? Ain't there when I wanna, all these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. They say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? Cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She rolls like a model. She grants my wishes like a genie in a bottle. Yeah, yeah. I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other 1, 2, 3 pakai itu mari kamu. 1, 2, 3 ramai-ramai di kiri. 1, 2, 3 bilang yang baru dulu. Apa yang kita ambil? Lepas tu kita bawa pergi di chat. Anak punya pertama. Ayah buat apa ini? Dua, tiga, negeri Terengganu memang padau. Amba bawa family ronda kanu sana sini. Amba naik motor, tengok kanan, tengok kiri. Lalu batu buruk, nampak comel pemandangan. Ramanya orang duk lepak-lepak tepi jalan. Singgok pasal payang cari periuk belanga. Macam ini, bukan sepah mana, saya juga sungguh makmur dan juga kita perlulah menjaga kebersihan, menjaga alam sekitar. Ramai kita sebu, 1, 2, 3 kita takkan jemu. 1, 2, 3 negeri Terengganu memang padu. Terengganu kaya dengan berbagai budaya, ramah lagi mesra sifat setia. Cuai mandi, antara masak. Pasti. Besok jangan lagi lagi wen. Cintai kami antara nampak. Yo. Besok jangan diri wen. Kenangan indah adalah harta yang tidak ternilai. Begitu jugalah kenangan indah saya bersama rakan-rakan dan mentor saya sepanjang saya melaksanakan ARPRM daripada tahap kasa hingga ke tahap emas. Jutaan terima kasih buat semua dan jumpa lagi. Bye!